السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دان سلام الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان والإسلام صلاة والسلام على النبي المصطفى خير الأنام وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام قال الله تعالى وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم أقصد أن كان الله Yang menjadikan kamu khalifah di dan meninggikan setengah kamu atas setengahnya yang lain dengan beberapa darajat kerana Allah hendak menguji kamu pada apa yang telah dikurniakannya kepada kamu sesungguhnya Tuhanmu amatlah cepat azab seksa-Nya dan sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani Yang dihormati saudara pengurusi majlis Yang berhormat Datuk Dr. Muhammad Fadli Bin Datuk Aji Hassan Timbalan Menteri Besar Kelantan Yang berhormat Datuk Kaya Setia Datuk Haji Nazran bin Muhammad Setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan Yang berhormat Datuk Bentara Kanan Ustaz Datuk Haji Ahmad bin Yaakob Mantan Menteri Besar Kelantan Ya berhormat Datuk Idham bin Abdul Ghani Nasihat Undang-Undang Negeri Kelantan Ya berhormat Datuk Nur Azman bin Abdul Ghani Pegawai Keuangan Negeri Kelantan Ya berhormat Datuk-Datuk Ahli Majlis Musyarak Kerajaan Negeri Kelantan Ya berhormat Ahli-Ahli Dewan Undangan Negeri Dewan Rakyat dan Dewan Negara yang amat berusaha ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan para pegawai, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dikasih sekalian Alhamdulillah bersyukur kita kerana dapat bersama-sama berhimpun dalam majlis yang mulia ini setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan nikmat keamanan dan kesejahteraan yang berterusan ke atas negeri kita ini, negeri Kelantan Darul Naim. Salawat dan salam ke atas junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pembawa rahmat dan hidayah kepada sekalian alam seterusnya kepada kaum keluarga serta para sahabat baginda. Lebih dahulu saya merakamkan ucapan penghargaan datuk terima kasih kepada pimpinan dan anggota perkhidmatan awam negeri Kelantan yang sama-sama hadir bagi menjayakan majlis ini. Para hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian, saya telah mulakan amanat saya pada pagi ini dengan membaca ayat 165 daripada surah Al-An'am. Ayat ini amat penting untuk dihayati kerana ia merupakan suatu ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua selaku khalifah Allah dalam berbagai peringkat. Sama ada kita diletakkan dalam lapisan sebagai pemimpin negeri atau sebagai pemimpin di peringkat jabatan. Oleh itu, ayat ini adalah ditujukan kepada saya sebagai Menteri Besar dan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri ditujukan kepada setiausaha kerajaan negeri dan juga kepada ketua-ketua jabatan. Dalam ayat ini Allah mengingatkan bahawa jawatan yang diberikan kepada kita ini adalah sebagai ujian daripada Allah berkenaan dengan jawatan yang kita sandang. Sekiranya tidak baik kerja buat kita, Allah memberi amaran bahawa amat cepat azab siksaannya. Sekiranya baik kerja buat kita, Allah menjanjikan keampunan dan kasihan belasnya kepada kita semua. Para hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian. Alhamdulillah, Perikatan Nasional telah diberikan mandat yang besar oleh rakyat Kelantan pada pilihan raya umum negeri yang ke-15. Perikatan Nasional telah berjaya memenangi sebanyak 43 kerusi daripada 45 kerusi Dewan Undangan Negeri Kelantan sekaligus dapat membentuk kerajaan dengan majoriti kukuh dan stabil. Menangan ini pastinya merupakan keyakinan rakyat Kelantan kepada dasar membangun bersama Islam. Maka terima kasih diucapkan kepada seluruh rakyat Kelantan kerana telah memberi mandat dan memilih kerajaan negeri membangun bersama Islam demi kesejahteraan bersama. Saya dengan penuh takzim menzahirkan setinggi-tinggi ucapan junjung kasih kehadapan kebahadulia yang maha mulia Tuanku Sultan Muhammad ke-5 di atas ampunin perkenan, kepercayaan dan keyakinan kebahadulia yang maha mulia Tuanku kepada saya serta kepimpinan kerajaan untuk menarujui kerajaan negeri Kelantan Darun Naim bagi penggal ke-15. Para hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian, keindahan dasar Islam berjaya meletakkan Kelantan sebagai sebuah model kerajaan berintegriti. Al-Imam Al-Ghazali pernah menyebut Ad-dinu ussun, was-sultanu harisun wa ma la usalahu fa mahdumun wa ma la harisalahu fa Maksudnya agama itu adalah asas sedangkan pemerintahan itu penjaganya. Apa yang tidak ada asas akan runtuh dan apa yang tidak ada pengawalnya akan menjadi hilang dan sia-sia. Kini -sia. Kelantan telah bersama-sama Terengganu, Kedah dan Perlis membentuk koridor hijau dalam peta semenanjung Malaysia. Antara sumber kekuatan yang saya boleh simpulkan menjadi kekuatan kerajaan ini ialah Pertama, meletakkan pemahaman yang jelas mengenai dasar-dasar Islam dalam setiap agenda pertadbiran negeri yang berlandaskan asas akidah dan syariah Islamiah dengan menyemai nilai-nilai takwa kepada seluruh rakyat. Kedua, memastikan cara hidup Islam diperkukuhkan melalui pelaksanaan dasar, penggubalan undang-undang Islam, pembangunan akhlak dan saksiah kepimpinan dan juga rakyat. Ketiga, menggerak pembangunan negeri yang dinamik berdasarkan kepada pembangunan yang seimbang dan meningkatkan jati diri Islam di kalangan rakyat. Oleh yang demikian, rakyat Kelantan sangat menghargai jasa kepimpinan terdahulu sejak pengenalan dasar membangun bersama Islam pada era pertadbiran almarhum Tuan Guru Tan Sri Datuk Bentara Setia, Datuk Haji Ni Abdul Aziz bin Haji Nikmat serta diperkukuhkan pada era merakyat membangun bersama Islam. Pimpinan pentadbiran yang berhormat Datuk Bentara Kanan, Ustaz Datuk Haji Ahmad bin Yaakub, yang telah mengecapi berbagai kejayaan demi kesejahteraan rakyat Kelantan. Para hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian, amanah serta tanggungjawab atas kemenangan besar ini bukanlah satu kemasyhuran sebaliknya ianya merupakan satu tanggungjawab berat untuk kita sentiasa menginsafi diri serta terus bekerja dengan lebih gigih dalam melaksanakan semua tawaran perikatan nasional yang bertemakan Kelantan maju rakyat sejahtera tawaran ini merangkumi 18 tawaran dengan 96 program yang akan dilaksanakan dalam tempoh lima tahun. Antara tawaran yang menjadi tekad dan perancangan kerajaan negeri untuk dilaksanakan pada penggal ini ialah yang pertama pembangunan sosio ekonomi, yang kedua pembangunan bekalan air bersih, yang ketiga pembangunan insaniah, yang keempat pembangunan pendidikan dan kemahiran, yang kelima pembangunan wanita. Yang keenam, pembangunan keluarga dan masyarakat. Yang ketujuh, anak muda bermaruah. Yang kelapan, kecaknaan insan istimewa. Yang kesembilan, peluasan pasaran digital. Yang kesepuluh, memajukan produktiviti pertanian. Yang kesebelas, alam sekitar lestari. Yang kedua belas, ihtirafi tadbi urus. Yang ketiga belas, kesejahteraan rakyat. Ya ke-14 seni budaya dan warisan Kelantan. Yang ke-15 kesukanan dan rekreasi. Yang ke-16 mengukuhkan hubungan antara kaum. Yang ke-17 cakna perantau dan yang ke-18 kebersamaan NGO. Oleh itu, kepimpinan kerajaan negeri amat komited untuk melaksanakan segala inisiatif yang terkandung dalam tawaran tersebut. Sebagai langkah pertama Sebahagian agenda dalam tawaran ini akan dilaksanakan dalam tempoh 100 hari pentadbiran kerajaan negeri. Antara inisiatif yang akan diberikan keutamaan dalam masa 100 hari ialah pertama pembentukan jaringan ekonomi koridor hijau ke arah peningkatan ekonomi negeri. Ini menunjukkan kesediaan kerajaan negeri untuk bekerjasama di peringkat tertinggi bersama negeri-negeri di bawah perikatan nasional meliputi bidang ekonomi, pendidikan, agro makanan dan perkongsian tenaga pakar dan modal insan. Kerajaan negeri juga akan menerokai prospek baru pelaburan keuangan, ekonomi, teknologi dan pertanian ke arah memacu Kelantan maju rakyat sejahtera termasuk sumbangan kepakaran anak Kelantan menerusi Majlis Penasihat Ekonomi Kelantan yang akan segera dibentuk. Kedua, memberi peranan besar kepada Invest Kelantan sebagai pusat sehenti one stop center bagi memberi khidmat nasihat pelaburan, mempromosi dan memudah cara pelaburan di negeri Kelantan. Dan dengan Invest Kelantan dan pesuruh jaya tanah Kelantan pastinya membawa kesan positif bagi iklim pelaburan di negeri Kelantan. Ketiga, menaik taraf sekolah agama bantuan kerajaan yang sedia ada menjadi ma'ahtafis di Kuala Kerai dan Gua Musang dalam usaha melahirkan Hufaz selaras dengan dasar pendidikan Rabbani Kelantan. Keempat, mewujudkan pasukan petugas khas air Kelantan ke arah penjenamaan semula IKSB untuk membuat laporan kepada Menteri Besar berkenaan pengurusan IKSB dalam masa 100 hari pelantikan lebih ramai ahli lembaga pengarah yang pakar dalam industri bekalan air memperkasa sistem korporat penyampaian maklumat dan aduan AKSD kelima pelancaran pelan tindakan ekonomi digital negeri kelantan dan program latihan kemahiran digital dan industri kreatif yang berorientasikan modul membangun bersama islam Keenam, memperkasa pelancongan Kelantan melalui pakej-pakej yang menarik dengan memanfaatkan influencer Kelantan sebagai persiapan ke arah tahun melawat Kelantan 2024. Ini termasuk kerjasama dengan pihak swasta dan pemegang taruh dalam memajukan sektor pelancongan domestik. Dan ketujuh, menjabar luah pencapaian kerajaan negeri kepada rakyat melusi program penerangan di setiap jajahan dan program pemimpin bersama rakyat. Melalui pendekatan tersebut, kerajaan negeri akan menerima maklum balas secara langsung mengenai keberkesanan penyampaian perkhidmatan kerajaan negeri. Sehubungan dengan itu, kesemua tawaran dan perancangan ini adalah lanjutan kepada pelan strategik Kelantan Melangkah ke hadapan 2016-2020. 25. Kerajaan Negeri juga akan melancarkan dekomen halat tujuh portfolio ahli majlis mesyuarat kerajaan Penggal ke-15 bagi memperincikan perancangan dan pelaksanaan tawaran tersebut Saya berharap Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri khasnya unit perancang ekonomi negeri UPEN Serta unit pemantauan dan pelaksanaan strategik Pejabat Menteri Besar SPARC bersama-sama jabatan dan agensi berkenaan memastikan setiap perancangan tersebut dilaksanakan mengikut garis masa yang telah ditetapkan. Para hadirin dan hadirat yang dihormat lagi dikasih sekalian. Saya yakin perancangan kerajaan negeri ini akan berjaya jika semua pihak memainkan peranan masing-masing. Ingatlah, kepimpinan kerajaan negeri memikul amanah dan tanggungjawab yang besar daripada rakyat Kelantan. Oleh itu, betapa perlu semua pihak, khususnya jabatan negeri dan persekutuan dapat bekerjasama demi kepentingan rakyat ibarat seikat bak sirih, serumpun bak serai. Saya dan ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri komited untuk menyediakan pelaksanaan sasaran kerangka kerja untuk portfolio masing-masing. Isteru true saya dengan ini merangkumkan tujuh pendekatan utama yang mana saya percaya akan menjadi kekuatan pentadbiran kerajaan negeri bagi penggal ke-15 ini. Pertama, kepimpinan ulama dan teknokrat. Jalinan kepimpinan ulama dengan melibatkan teknokrat. Merujuk kepada pendekatan dalam menggabungkan pengetahuan agama para ulama dengan kepakaran para teknokrat dalam memimpin dan mengurus pembangunan. Melalui jalinan ini, Kelantan dapat merancang strategi pembangunan yang menyeluruh bukan hanya terikat pada indeks kemajuan material semata-mata, bahkan turut berkait dengan indeks sosio takwa bagi memelihara maqasid syariah. Kedua, pembaharuan undang-undang dan pertahan syariah. Keadilan adalah bersifat tetap manakala undang-undang adalah bersifat anjal. Oleh yang demikian, undang-undang perlu sentiasa diperbaharui bagi memenuhi kehendak semasa. Masa kini undang-undang syariah sedang dicabar keabsahannya di mahkamah syariah. Mahkamah Persekutuan. Di Mahkamah Persekutuan. Di Kelantan sendiri, 19 seksyen dalam anak mengkono jenayah syariah 1, 2019 sedang menghadapi ancaman yang sama saya hadir dalam mesyuarat majlis kebangsaan Hal Ehwa Islam kali ke-70 di dalam titah ucapan utama pengurusi MKI iaitu Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor baginda menzahirkan dua perkara yang menjadi cabaran kepada agama Islam dan undang-undang syariah. Pertama, penggunaan kalimah Allah oleh orang bukan Islam. Dan kedua, bidang kuasa Dewan Undangan Negeri dalam menggubal undang-undang berkaitan jenayah syariah. Oleh itu, segala langkah perlu diambil bagi mempertahankan undang-undang syariah di Kelantan yang juga bakal memberikan implikasi yang besar kepada undang-undang syariah di negeri-negeri lain. Ketiga, pemerkasaan dakwah dan pembangunan insan. Jabatan Hariwa Agama Islam Kelantan dan institut latihan Darun Naim perlu berperanan besar dalam memperkasakan dakwah dan pembangunan insan. Penyelarasan perlu dibuat bersama pondok-pondok dan badan-badan bukan kerajaan dalam agenda ini. Keempat, pemerkasaan pakej ekonomi sejahtera. Pakej ekonomi sejahtera melibatkan pengurusan sumber kekayaan negeri dengan berbagai langkah dan program yang bertujuan untuk menggalakkan pertumbuhan ekonomi, mencipta peluang pekerjaan dan memperluas sektor-sektor yang berpotensi. Paket ini termasuklah memperkukuhkan sektor pemulaan perniagaan kepada belia, meningkatkan sektor logistik dan membentuk persekitaran kondusif untuk pembangunan pertanian. Kelima, budaya kebersamaan dalam pembangunan. Rakyat Kelantan adalah penyumbang yang setia kepada hasil persekutuan. Dalam konteks kebersamaan ini harus diterjemahkan dalam bentuk pengagihan peruntukan yang adil yang saksama daripada kerajaan persekutuan agar dapat diniamati oleh rakyat. Bersama di antara agensi negeri dan pihak swasta adalah nilai tambah dalam merancangkan pembangunan ekonomi negeri keenan pembangunan bekalan air bersih dalam konteks pembangunan berterusan masalah air merupakan isu yang sangat penting untuk mengatasi masalah tersebut langkah yang perlu diambil adalah membentuk sebuah kolaboratif yang melibatkan perkongsian kepakaran dari berbagai bidang berkaitan adalah amat diperlukan penjenamaan semula IKSB adalah mengambil kira pendekatan kolaboratif ini. Ketujuh accountability, budaya terbuka dan responsif. Jentera pentadbiran mesti meningkatkan kesedaran accountability yang merupakan langkah penting dalam perkukuhkan pengurusan dan pelaksanaan perancangan. Dalam melaksanakan sikap terbuka dan responsif, jentera pentadbiran perlu menjadi lebih peka terhadap keperluan masyarakat dan perkisitaran yang berubah dengan cepat. Ini akan dapat memperbaiki proses kerja, meningkatkan kualiti perkhidmatan dan membuahkan hasil yang lebih baik. Para hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian, saya berkeyakinan berkat kerjasama semua pimpinan, pegawai tadbir negeri serta seluruh penjawat awam, kita akan mampu bersama-sama macu negeri Kelantan demi kesejahteraan rakyat. InsyaAllah setiap permasalahan ada jalan penyelesaian. Bermusyawarahlah. Segala pandangan dan cadangan dari semua pihak juga perlu kita bawa ke tengah. Kita sama-sama amalkan konsep musyawarah ini sebagai paksi keberkatan kepada kerajaan ini. Sebagaimana firman Allah Ta'ala وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ وَأَقَامُوا الصَّلَاةِ wa amruhum syura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun maksudnya dan juga lebih baik dan lebih kekal bagi orang-orang yang menyahut dan menyambut perintah Tuhannya serta mendirikan sembahyang dengan sempurna dan urusan mereka dijalankan secara bermesyuarat sesama mereka dan mereka pula mendermakan sebahagian dari apa yang kami berikan kepada mereka. Oleh yang demikian, saya sangat hormati komitmen dan kualiti khidmat serta penyampaian semua ahli yang berhormat sekalian kepada rakyat dan negeri bertuah ini. Saya juga percaya bahawa curahan jasa bakti dan budi oleh penjawat awam negeri Kelantan yang diketuai oleh berhormat Datuk Kaya Setia, setiausaha kerajaan negeri akan menjadi kayu ukur kepada kejayaan negeri dan rakyat Kelantan. Maka atas mandat besar ini, marilah kita terus bekerja bersama saya dan kerajaan negeri. Kita tingkatkan kualiti perkhidmatan berlandaskan dasar membangun bersama Islam menuju Kelantan maju, rakyat sejahtera. Sebelum saya mengakhiri amanat saya pada pagi ini dengan penuh sukacitanya, kerajaan negeri bersetuju mengumumkan pemberian bantuan khas Perhargaan Penjawab Awam dan Pesara Kerajaan Negeri Kelantan tahun 2023 sebanyak RM300. bayaran perhargaan ini juga turut bayaran perhargaan ini juga akan turut diterima oleh pegawai lantikan politik termasuk ahli-ahli majlis penghulu halaqat penyelaras ICT DUN penyelaras pembangunan armalah guru pondok, guru Al-Quran dan guru fardu'an serta guru jahitan mudarribah. Semoga Allah melindungi dan memberkati setemarah mahti kerajaan negeri Kelantan dengan penuh kemakmuran dan kesejahteraan. Saya juga ingin mengumumkan bahawa kerajaan negeri Diyahkan sebuah rumah banglu kepada Johan Tilawah Al-Quran Perikad International yaitu kepada saudara Muhammad Qayyim Nizar Sarimi yang nilai harga rumah Panglu tersebut ialah RM428,500. Sekian saja ucapan saya pada pagi ini. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim. Wa alamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.